está la ibanda, y yo Mujang nawe. Ini suku orang dah orang ni. Ah, orang. Orang nak? Kita berjaya nanti. Jaga tak? Ini waktu bila ada. Start kalau. Mujang mana? BTS mujang mana musim? BTS. Yes, BTS ah. BTS mana? Okay, Paul. Ah, BTS bukan Korea. Ah, mujang mana? Mujang mana? Mujang mana? Ani member BTS ni. Kok cook? Buruh hari kau angkat juga hari ni. Korea ya. Nada mana angku? Angku ni good kerana kerja. Dua dulu nak. Tuh, langsung. Tuh, sir. Big fan, big fan, big fan, big fan. Ah, BTS ni boleh fan kah? Aduh, ni fan ada combo. Big fan, boleh pada pada itu boleh. Big fan. Oh, nasi kipu ni boleh ni. Angko zain zain nama dia, yang itu. Bye bye. Bye bro. Bye bye. Bye bro, big fan. Nenggu siar na, dada kiki asih yat. Sop kisu asih. Sop kisu. Amane swalir potawa kiba mulia asih nagi, ha? Swalir tu kene kopam, ha? Asih la puru kan stam lewo le ringo business strategy. iPhone 5 sir. Jadi.